kerajaan kewulan. Hai adik-adik. Apa khabar? Uncle Belum berharap adik-adik di rumah sana sihat sejahtera dan ceria-ceria selalu macam Uncle Belum. Dan seperti biasa, inilah rancangan Didikku Kreatif bersama Uncle Belum. Bunga matahari sangat cantik, kembang di waktu pagi. Wah, adik-adik dengar tak suara tu? Merdu kan? Tetapi siapakah dia? Jom kita cari siapakah suara tu? Boleh? Bagus. Mari kita cari sekarang. Jom. Uncle Belum dah jumpa siapakah yang punya suara tadi. Nak tahu siapa tu? Itulah kawan baru Uncle. Memperkenalkan Kak Bel. Hai Uncle Belum. Hai Kak Bel. Hai adik-adik. Saya Kak Bel. Harimau yang paling comel dekat sini tau. Comelnya. Tapi kan Kak Bel. Ya, Uncle Belum. Apa yang Kak Bel bawa kat sana tu? Oh, okey. Kak Bel tunjukkan. Kak Bel baru selesai menyediakan kraf bunga matahari. Wow. Cantik tak, Uncle Belum? Oh, cantik. Uncle Belum nak tak kalau Kak Bel ajak Uncle Belum dan adik-adik dekat rumah tu kita sama-sama buat kraf bunga matahari macam ini? Wah, tak sabarnya Uncle Belum. Uncle Belum pun pasti adik-adik kat rumah sana pun tak sabar juga, bukan? Tapi kan Uncle Belum, sebelum Kak Bel nak ajak Uncle Belum dan adik-adik dekat rumah tu untuk buat kraf bunga matahari, Kak Bel nak kenalkan dahulu apa bahan-bahan yang kita perlukan. Bahan pertama ialah 2 biji cawan kertas untuk membuat kelopak bunga matahari dan untuk dijadikan pasu. Bahan kedua ialah warna air. Bahan ketiga ialah kertas keras berwarna. Bahan keempat ialah chopstick. Bahan kelima ialah gam. Bahan keenam ialah gunting. Bahan ketujuh ialah berus lukisan. Bahan kelapan ialah palet. Bahan kesembilan ialah mata plastik. Bahan kesepuluh ialah pen warna-warni. Dan bahan yang terakhir ialah batu kecil berwarna-warni untuk hiasan di dalam pasu. Mudah sahaja kan adik-adik bahan yang Kak Bel, Harimau Si Comel dan Uncle Belum tunjukkan sebentar tadi. Tapi kan sebelum tu Kak Bel nak pesan ni dekat adik-adik. Kena hati-hati ketika menggunakan gunting. Dan apa jua barang-barang yang boleh mendatangkan kecederaan kepada diri adik-adik. Baiklah Kak Bel. Ha, semua barang dah ada dah atas meja ni. Jadi, apa lagi? Baiklah. Yang pertama, bahan yang kita perlukan untuk membuat kelopak bunga matahari ialah 1 cawan kertas, sebatang pensel dan 1 gunting. Kemudian, kita perlu lukiskan garisan pada keseluruhan badan cawan kertas ini. Lukis free je, guna tangan je. Tak perlu guna pembaris pun. Baiklah adik-adik, setelah kita dah lukiskan garisan pada keseluruhan badan cawan kertas, kita perlu gunting. Gunting garisan ini. Okey, tengok ni Kak Bel gunting garisan ni. Gunting. Ingat. Hati-hati ya adik-adik bila guna gunting tu. Hati-hati. Sebab gunting ni tajam. Betul. Takut nanti
terpotong jari berdarah lagi. Kena pergi hospital. Ingat adik-adik, dah buat garisan, kita kena gunting. Ah, Kak Abel dah nak siap ni. Adik-adik dah siap belum? Ah, jangan laju-laju, perlahan-lahan. Hati-hati. Ah, baiklah, setelah kita dah gunting garisan pada cawan kertas ini, kita kepakkan dia. Macam mana bunyi ayam kepak-kepak ke belon? Kepak-kepak-kepak-kepak. Kepung-kepung-kepung-kepung-kepak. Eh. Tarikkan dia macam ni. Ah, itu pun kawan Kak Bel tau dekat hutan tu. Oh, ya ke? Kepakkan macam ini. Seterusnya adik-adik, bila kita dah siap kepakkan bunga matahari ni, kemudian kita terbalikkan dia. Ingat tau, nak buat bunga matahari ni, kita ambil yang bahagian depan ni yang ada muncung-muncung bulatan ini. Tapi kan, Kak Ben nak tanyalah dekat Uncle Belon. Apa tu? Uncle Belon tahu tak apa warna kelopak bunga matahari? Nanti Uncle Belon fikir. Rasanya Uncle Belon tahu. Warna apa tu? Mestilah warna kuning. Pandai Uncle Belon. Jadi kita kena warnakan kelopak bunga matahari ini dengan warna kuning. Ah, tengok ni Kak Bel buat ni. Ambil warna kuning ni. Okey, ambilkan. Warnakan warna kuning dekat kelopak dia. Kelopak yang kita dah kepakkan tadi. Adik-adik warnakan dia. Warna kuning dekat sini. Warna penuh-penuh dekat sini. Oh, adik-adik pun tengah warnakan tu. Warnakan. Jangan berselera ya. Hati-hati juga warna tu. Nanti mak marah nanti. Kena kat cushion lah. Adik-adik di rumah, Kak Bel dah selesai mewarnakan kelopak bunga matahari dengan warna kuning. Cantik tau Uncle Belon. Oi, cantiknya warna kuning lagi. Tapi kan Uncle Belon sebenarnya belum siap lagi ni. Ingatkan dah siap. Uncle Belon boleh tolong Kak Bel tak? Kita tampalkan mata plastik ini di bahagian tengah kelopak bunga matahari yang kebelun. Ya. Ambil satu ni. Ambil satu. Okey. Kita letak mata gam. Satu yang kebelun letak, satu Kak Bel letak. Ini nak buat apa ni gam ni? Gamkan dekat bahagian belakang mata ini. Kita letakkan gam di bahagian belakang mata plastik ini. Oh, dah letak dah. Dah letak. Okey. Abang Belun letak. Dekatkan di sini. Dekat mana? Dekat mana? Di sini. Kat sini. Tepi ke tengah ke? Tepi-tepi. Tepi dia. Okey, Uncle Belon letakkan ni. Okey. Uncle Belon satu. Kak Bel pun letaklah satu. Okey, Kak Bel dah dia gamkan. Dua mata lah dia. Dua mata lah macam kita semua. Ada dua mata. Okey. Kemudian, bila dah ada mata, kenalah ada mulut kan Uncle Belon kan? Yelah. Jadi, kita ambil pen warna ini. Kak Bel pilih warna coklat. Jadi, kita lukiskan mulut dia di sini. Mulut dia senyum lah macam Uncle Belon. macam itu. Okey, Uncle Belon. Yeah. Sekarang ni kita dah siap buat kelopak bunga matahari. Dan sekarang ni, Kak Bel nak ajar adik-adik di rumah dengan Uncle Belon. Okay. Kita buat batu. Batang bunga matahari pula. Ada lagi lah ni. Ada lagi. Terusnya adik-adik, kita nak hasilkan pula batang bunga matahari. Dan bahan yang kita perlukan ialah kertas yang berwarna coklat. Kertas. Dua batang chopstick. Chopstick. Dan gam. Gam. Okey, cara dia ialah mula-mula adik-adik rapatkan dua batang chopstick macam yang Kak Bel buat ni. Kemudian letak atas kertas. Dan kita balutkan dia. Pusing-pusing macam ni. Pusing-pusing. Jangan pening. Betul tu, Uncle Belon. Tapi jangan sampai habis tau. Okey, di sini ruang kosong ni. Adik-adik letakkan gam.
supaya dia tak terbukalah. Betul, tuang ke belon. Okey, balut-balut. Okey, dah siap dah batang bunga matahari kita. Ye, dah siap. Okey, seterusnya pula ke belon. Yeah. Dah ada kelopak bunga, dah ada batang. Kita perlukan DA dah, UN UN dah. Daun. Pandai. Kena ada daunnya. Okay, Ambil juga kertas yang berwarna coklat tadi dan pensel. Baik, kita akan lukis dua kelopak bunga matahari. Tengok macam mana Kak Bel buat. Kak Bel buat dua sebab satu Kak Bel, satu angka belon. Baik. Bila dah siap, ambil pen yang sama, pen warna coklat ini kita lukiskan. Ni garisan pada daun ni. Bila dah siap ni, kita kena gunting. Hati-hati ya bila guna gunting kan, tu. Gunting ikut bentuk daun ni. Tu dah siap. Okey, Kak Bel gunting lagi satu. Sekarang ni kita dah ada dua daun, satu batang. Okey, tengok cara Kak Bel buat. Di bahagian hujung daun ini, di sini letakkan gam. Satu je. Satu picit. Ni. Sikit je. Banyak-banyak. Ni pun sama, letakkan satu picit. Seterusnya, bahagian daun yang ada gam ni, ruang kecil ni kita lekatkan di belakang batang. Lekatkan macam ni. Lekatkan macam yang Kak Bel tunjuknya macam ni. Dah ada satu daun. Senang je tu. Lekatkan pula. Ambil satu lagi daun ni, letak kat sini. Dah siap batang bunga matahari. Okey. Seterusnya dah ada daun, dah ada batang. Jadi kita cantumkan pula dengan kelopak bunga ini. Yes. Kita letakkan gam. Letak sikit je adik-adik. Macam Kak Bel ni. Kak Bel letak sikit di atas ni. Kemudian adik-adik ambil dan letakkan di belakang kelopak bunga matahari. Macam tu ya adik-adik. Tak adalah susah sangat kan. Dah siap adik-adik. Inilah bunga matahari Kak Bel. Dah siap. Angka belon. Selalunya kan kalau bunga kita letak dekat mana ya? Letak kat mana? Kejap angka belon fikirkan. Letak paling cantik di di dalam pasu. Pandai angka belon. Jadi kita ambil satu cawan kertas ini. Angka belon boleh tolong Kak Bel tak? Letakkan hiasan batu warna-warni ini ke dalam cawan ini. Boleh. Macam-macam warna. Mula-mula letakkan. Letakkan. Jadi lepas tu angka belon masuk. Masukkan. Sebagai hiasan dia. Cukup dah. Dah siap dah. Jadi adik-adik di rumah dan juga angka belon, ini ialah kraft bunga matahari. Okey adik-adik. Pasti adik-adik kat rumah sana pun dah siap. Jadi seterusnya, kita dah sampai ke penghujung rancangan. Dah habis. Tapi jangan risau. Kita akan jumpa Kak Bel lagi dalam rancangan yang seterusnya di Deku Kreatif. Bye.